Assalamualaikum, salam sejahtera. Berjumpa kita sekali lagi di dalam channel. Untuk hari ini kita nak buat dua unboxing daripada online hunting kita, daripada sahabat kita di Johor Bahru, amalan kita. Yang ini daripada Abang Kamarul. Abang Kamarul. So ada dua box yang dah sampai. So jom kita tengok apa isi-isi dia. Jom. Baik, untuk box yang pertama ni agak besar sikit, ataupun ada daripada yang biasa. So saya pun tak ingat lah apa item-item kita biasa. Kita boleh tengok lah, kita layan dulu satu-satu. Alright, ok, untuk item pertama kita ada ini Porsche 94 Turbo RSR Porsche RSR kat ada ciduk sikit, tapi tak apa, cantik juga, masih lawa. Tak tu dah lama sangat, tahun 2017 kat okay. Yang pertama. Ok, untuk yang kedua kita ada zoom sikit. Untuk item yang kedua kita ada ok, mari Tara kombi cantik lah kalau dia ni, kombi sama juga kat 2017. Saya asalnya tak collect sangat kombi, tapi bila dapat satu dua yang dia nampak menarik pula, so kita mula lah. Ok, yang lain nampak macam besar lah. Seterusnya kita ada ini daripada beli kat Shopee ni. Apa punya nama ni? Charger 69 charger. 69 charger kat lama pak, ada tanda harga lagi tapi tak clear dah berapa ringgit. $1 ke berapa ringgit katanya. So, yang ini international card international card kan ni. International card, tapi kad ni dah terciduk, so perlu saja kot. Cantik cantik. Ini ada open part lah rasanya. Tengok daripada dia punya ni ada open part lah. Dia tulis ke? Dah, tak ada tulis pula tahun 2008. Ini bahasa Brazil ke mana ni? Tapi ada rasa dah ada open part ni. Ada official license lagi daripada Dodge nampak. Ok, menarik. Seterusnya, alamak, ni dah lama cari ni, tak jumpa lah. Kita nak melengkapkan Mazda Repo Tempo Yokohama. Saya pun ada, tapi tak banyak lah, baru ada 4 macam tu kan. Ni 2017 punya kad Mazda Repo. Ok, canggih, terbaik. Lagi, apa lagi? Ini lori and hotwheels premier. Kat tahun apa ni? 2012. National card tapi bahasa tahulah. Dekat dah teruk lah, ciduk. So tak apalah, teluskan je lah. Seterusnya, ini Remek Camaro Factory Chevrolet Camaro Factory 2017. Mana ni? Sayang pula lah kita nak ni.
Nampak tu. Aduh. Ini US card lah. US card. Tapi tu lah, ada crease sikit kat dia. Crease sikit. Cemek kita ada juga Camaro, Gulf. Jelah 2-3. Kita ni kan, kita collect. Tapi tengoklah yang ni. Itu dia, satu lagi. Nissan Skyline First Edition R34 First Edition. Okey. Masa cantik Untuk parking sale ni banyak ni, tapi harga mantap-mantap lah. Tapi tak boleh kata apalah, memang itulah harga dia sekarang ni kan. So kita pun nak cakap lebih-lebih pun payah, memang macam tu lah harga dia. So ni kat tahun bila tahun 2002. Tahun 2002 ada Jetstar, Midnight Auto, Corvette, Hyperlink, Tantrum, Overboard, Honda Pocket motor kot. So ni kat 2002 international card. So macam mana, berani tak berani nak lose, tak tahulah. Ok, habis dah lah untuk mainline. Dah habis dah. So yang ada balance ni kat sini, nak cerita sikit lah. Balance ni adalah kad-kad yang macam ni, JH2 punya kad. Finally kita dapat JH2 punya kad. Okay, kalau kita pun tahulah, saya semua orang tahulah untuk JH1 sekarang harga dia mahal. Tak boleh nak akad lah kan. So kita tak boleh, even loose pun dah keras banyak lah, keras sangat. So tak boleh kita nak layan. So dia punya king dia ni biasalah, Python kan, dan juga Bluebird. Bluebird Python dengan apa nama ni, Hako. So itulah, kita tengok dulu belakang ni. So basically dia punya 5 item tu adalah Bluebird, Mazda RX-3, Nissan Ferrari, Nissan Laura, dengan juga Skyline Hako lah, C210 kan. So itulah. Yang ini mungkin tak lose aku lah, kita tak lose kan. Kita kena masuk protector siap-siap. So ini adalah untuk box yang pertama. Box yang pertama. So kita kena clear dulu box yang pertama. Alright. Kita berjumpa di video unboxing part 2. Until then, Assalamualaikum. Ciao.